Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya nak buat tutorial sikit cara kita nak present menggunakan PowerPoint. Okey. Saya buat contoh ni, saya bagi tahu cara ni. Saya beranggapan yang cikgu-cikgu dah ada PowerPoint asas, iaitu dah boleh buat satu slide, satu PowerPoint ya. Jadi saya buka PowerPoint saya yang ni. Okey, ni ialah paparan dia, PowerPoint. So kat mana kita nak klik, kat mana kita nak present. Okey, yang ni sebelum kita present ni, kita boleh, kalau yang tahu ni, kalau yang PowerPoint 365 ni, dia ada satu function transition. Transition ni adalah slide di antara page 1, page kedua ni, macam ni. Macam yang ni kan. Okay, bila kita tekan yang atas ni, transition ni, ni kita boleh pilih nak macam mana dia nak pergi ke muka surat kedua. Okay, contoh saya ambil switch ni kan. Macam tu. Okey, tekan yang kedua ni pula, kita buat yang cut ke. Dia macam tu je. Okey, kita tekan lagi yang ketiga. Kita buat shape. Dia akan tukar macam tu. Kita boleh ubah banyak. Tapi kalau untuk murid yang macam tahun 1, tahun 2 mungkin dipendek sikit, so kita buat bentuk yang sama je lah. Contoh. Okey. Cantik kan? Macam tu. Okey. Lepas kita buat transition ni, kita boleh save lah dulu. Ya, kita save dulu. Sebab nanti kita nak present, nanti senang lah. Okey. Dalam ni juga kita boleh buat juga animation ni. Animation, contoh yang ni kita nak bagi dia keluar macam mana. Macam tu. Okey, macam yang ni pun kita nak bagi keluar dia macam mana. Contoh dia split kan. Okey, yang ni kita buat bentuk teater. Macam tu je ke? Okey, kalau nak spin, spin lah. Berputar-putar, tak payahlah yang ni. Okey, kita buat macam ni. Dia akan line colour macam ni. Okey, macam tu je. Okey, dan kalau nak tahu juga masalahnya kan, kita buat tiba-tiba kita terlupa letak satu, terlupa letak satu page. Okey, macam yang ni letak atas tapi duduk bawah. So sebenarnya kita boleh tarik je. Okey, yang ni kita tarik, misalnya nak duduk kat sini. Ini kita letak sini. So kita boleh tarik je. Tak payahlah nak padam-padam. Okey. Okey, yang ni asas lah saya cerita. Okey. Okey, kita save. Okey, sekarang ni kita nak start kita punya presentation lah. Okey. Dia kat mana tau di sini? Slideshow. Okey, dia pegang kat sini slideshow. Kita klik je, dia dekat sini. Kita ambil yang record slideshow ni. Kita ambil yang from beginning lah. Sebab kita nak start dari awal kan. Okey. Okey, yang sini. Yang ni adalah untuk kita record. Yang ni adalah untuk stop. Yang ni kita nak tengok balik. Yang ni clear kalau kita, jadi kita nak clear balik. Okey. Lepas tu, saya ada butang kat bawah ni. Yang ni, nampak tak? Turn on camera ni. Camera on. Yang ni tak boleh ni sebab kita dah tak payah kan. Tak nak. So kat sini tak ada lah. Contoh kita nak. Dah keluar. Okey. Kalau kita nak, kita klik je lah yang ni. Kalau kita tak nak, kita just off je lah yang ni. Okey, dia tak ada lah kat sini. Okey. Okey, saya bagi contoh kalau kita nak present dia keluar macam mana. Saya on dulu sekejap. Okey, macam ni. Okey. Sekarang kita nak present. So kita tekan record ni. Okey. Dia akan keluar yang ni. Lepas tu dia keluarkan. Lepas tu dia ada butang satu ni, ada satu butang ni laser ni adalah untuk kita tunjuk. Okey, untuk kita tunjuk. Ni kita tak nampak. Ni untuk warna biru. So better mungkin warna merah ni nampak sikit kan. Okey. Ni kalau untuk kita buat line. Kita cuba laser. Okey, laser warna merah. Okey.
So bila kita dah start ni, kita dah okay, hai, Assalamualaikum, apa khabar, kita pun kita tekan je lah klik yang ni untuk next. Macam tu. Yang tadi kita buat animation kan. Yang ni kita buat tadi. Jadi bila kita klik, dia keluar macam tu lah. Dia nampak kan. Okay. Ni tak ada dah. Okay. Bila dah siap kita present, kita tekan stop. Okay, nak tahu kita save ke tak, okay, kita pangkal dulu yang ni dulu. Tekan pangkal ni dulu. Lepas tu, ambil yang file ni. Kita ambil save as. Okay, ambil save as. Lepas tu yang atas ni, okay, yang tutorial ni. Okay, yang ni bawah-bawah ni dia tukar kepada MP4. Kita akan lanjut MP4. Kita klik lagi sekali, save. Okay, ni kita dah ada kan. Ni sebab saya buat sebelum ni, saya tekan OK je lah. Okay, tunggu kat bawah ni. Yang kat bawah ni, dia nak save, dia nak create kita punya video lah. Sekejap bawah lagi. Lepas tu satu, bila macam kita dah sini, dia akan keluar gambar kita kat sini. Ni dia nak buat. Okay. Kita tunggu sekejap. Okay, ni dia dah tengah duk save, dia tunggu lagi sekejap ya. Okay, tinggal lagi sikit. Kita nak siap dah ni. Dia agak penas sebab saya buat present yang so ada gambar. Ambil masa sikit ya. Okay, sekarang ni dah siap dah. Kita punya presentation tadi. So nak tengok kat mana, kita pergi kat file ya. Okay, kita tengok kat file ni ada kat mana. Saya cari yang saya punya. Okay, so yang saya tadi ada dekat download ni. Okay, ni yang tutorial PP ni. Sekejap saya buka kita rakam tadi yang saya buat contoh tadi. Okay, so adalah ni. Okay, sekarang ni okay. So dia ada dekat sini. Dekat tutorial PP ni. Okay, sekarang ni dah faham kan cara nak buat slideshow tu, cara kita untuk present. Okay. So saya harap boleh buat dan tutorial ini bermanfaat. Okay. Itu saja perkongsian hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum.